saja. Okey terima kasih Tuan Hanif atas penjelasan dan terima kasih kepada semua penonton di Jom Channel kerana telah mengajukan soalan tapi sebelum saya mengakhiri topik kita pada hari ini. Ya, mungkin Pak. saya nak uh, mengajukan uh, tentang beberapa soalan berkenaan dengan hari ini Perdana hmm. Menteri, Tuan uh, Dr. Mahathir telah mengeluarkan satu kenyataan mengatakan beliau sedia letak jawatan kalau itulah yang dimahukan oleh Majlis Presiden Pakatan Harapan dan katanya kedudukan beliau sebagai Perdana Menteri ditentukan oleh pimpinan empat parti dalam gabungan Pakatan Harapan Okey, jadi sebelum ini Tuan Dr. Mahathir berkata peralihan kuasa akan berlaku selepas sidang APEC di Kuala Lumpur pada November 2020 jadi mungkin Tuan Hanif boleh komen sikit tentang kenyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri kita uh, Tuan Dr. Mahathir Mohamad Baik Puan Mas, walaupun soalan ini lebih kepada tadbir urus negara, tapi sebab yang menyentuh berkaitan pentadbir, pentadbiran dan urusan negara hmm. yang juga sepatutnya adalah berpandukan kepada perlembagaan dan juga undang-undang. Uh, hmm. Saya akan jawab soalan tersebut. setakat mana yang saya boleh jawab? Hmm. Uh, yang pertamanya lah bagi saya lah ya. Kalau kita lihat balik, kan uh, Tun Tun Mahathir telah bersetuju menjadi Uh, apa nama ni uh, perdana menteri yang dicadangkan semasa uh, pilihan raya umum 14 uh -huh. kerana rakyat yang memerlukannya pada masa itu uh -huh. rakyat yang meminta rakyat yang mahukan uh -huh. jadi Tun bersedia jadi perdana menteri pada masa itu ya pada lepas PRU itu atas permintaan rakyat bukan pilihan dia banyak kita dengar sekarang ni seolah-olah Uh, orang mengatakan Tun nak jadi perdana menteri hmm. sampai PRU 15 ni semua dia sebenarnya tidak ada hasrat untuk menjadi perdana menteri lanjut. Dia datang balik sebab rakyat, rakyat. yang merayu-rayu hmm. pada masa itu. Datanglah Tun. Hmm. Tak ada siapa nak jatuhkan Najib. Siapa lagi kita nak harap? Hmm. Bila orang tua tu dah datang keluar daripada besara 15 tahun. Hmm. Dia berjanji pada masa itu, dia cuma akan bantu pandu pucuk pimpinan pakatan harapan selepas menang uh -huh. uh, untuk menstabilkan uh, urus tadbir dan serahkan kepada sesiapa yang majlis presiden rasakan sesuai untuk mengambil alih dan dia akan bersara semula uh -huh. tapi yang anehnya yang yang saya rasa galak sikit ni apabila beliau di dalam kebijaksanaan sendiri, kewibawaan sendiri sebagai pengendali Perdana Menteri selepas 9 Mei 2018 berpendapat bahawa masih ada benda yang belum pun diuruskan dengan cantik di bahagian-bahagian tertentu kementerian, jemaah menteri, penguatkuasaan dan polisi-polisi lain dan beliau perlukan masa lagi untuk selesaikan perkara tersebut dan ingin kalau boleh dianjakkan selepas apec mula ada suara-suara sumbang yang tak sabar-sabar yang seolah-olah lupa apakah jasa jasa uh, seorang insan itu kepada negara selama ini mm -mm. dan terus seolah-olah bila kita dah menang uh, pilihan raya Menjabat. maka lantaklah siapa-siapa lain kita yang nak kuasa balik kepada orang yang kita sokong itulah bagi saya Adakah esok-esoklah kelihatan mendesak tu? Uh, itu bagi saya bukan saja mendesak, itu tidak adil. Tidak adil, tidak jujur dan fikiran yang agak cetek dan pentingkan golongan kita sendiri. Hmm. Apa kata? Apa kata rakyat di luar? Ya, apa kata rakyat di luar? Sebab dari segi perundangan, yang ini saya kena sentuh. Dari segi perundangan, keputusan pilihan raya ni hmm. yang mengakibatkan siapa jadi perdana menteri adalah keputusan pilihan raya. Yang berlaku lima tahun sekali. Jadi rakyat di luar ni tolak tepi manifesto ya. Mm -hmm. Rakyat di luar 35 juta yang sudah ada perdana menteri boleh kata kami tak nak orang lain sekarang ni. Mm -hmm. Tak kisah apa perjanjian kalau ada perjanjian, apa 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 perkara persetujuan kalau ada sekalipun mm -hmm. itu antara parti-parti yang membuat manifesto ataupun perjanjian dan uh, apa saranan kepada rakyat. Saya bukan cadangkan ya untuk persetujuan itu dibubarkan, tidak. Tapi jangan melampau. Jangan melampau sampai rakyat tidak diendahkan. Mm -mm. Itu sebab saya rasa saya setuju dengan cadangan Tun di situ. Kalau betul mm -mm. pihak uh, majlis presiden atau mana-mana pihak dalam parti itu kononnya dah meluat mm -mm. dengan Tun jadi Perdana Menteri, maka awaklah buat keputusan. Maka beranilah awak buat keputusan. Awak buat keputusan mengatakan Tun you resign Bagi tarikh mm -mm. Senang untuk orang tuan tu kelak Sebab apa? Sebab awak rasa awak dah boleh pergi sendiri Dan biarlah pada masa itu Kalau majoriti rakyat Benci dengan keputusan Majlis presiden Awak tanggunglah Sebab it's enough Enough is enough Bagi saya kan Berjuang ni Ramai orang berjuang Betul ada juga yang dalam kamera ni yang berjuang. Hmm. Yang tak minta jawatan dan tak minta pangkat dan sebagainya. Hmm. Tapi semata-mata sebab yang berjaya adalah pihak politik yang memegang jawatan dan sebagainya di, di, di jemaah menteri ataupun jawatan-jawatan GLC dan sebagainya. Itu tidak bermakna. persetujuan awak tu boleh menidakkan kepentingan rakyat. Jadi sabarlah sikit. Ya? Sabar bagi Malaysia betul-betul teguh. Sekarang kita mempunyai kedudukan di mana kementerian-kementerian tidak seragam. Masih ada apa nama ni keperluan untuk kementerian sama kementerian pun faham apakah dia polisi umum kerajaan. Ni kita ada kenyataan daripada kementerian A yang mungkin bercanggah dengan B, B bercanggah dengan C dan sebagainya bila kementerian kesihatan membuat keputusan tentang larangan merokok kini baru KPKT keluar untuk membaik pulih perkara tersebut untuk menyeragamkan seragaman kena buat begitu juga tentang pembelajaran bila ada pihak yang nak mulakan jawi ada pula pihak yang mengenengahkan bahawa ini bukan unsur yang patut dipelajar diajar di sekolah dan patut ditidakkan bukankah tak senonoh tak molek untuk mana-mana individu di dalam parti ya yang di luar parti lain. Mm -hmm. Di dalam parti bertelagah sama sendiri, adakah bermaksud awak sudah bersedia untuk mengambil alih teraju tanpa tun? Dan saya kena tekankan di sini. Walaupun saya seringkali komen saya seringkali membuat kritikan-kritikan kepada pihak-pihak tertentu terutamanya pihak penguat kuasa undang-undang sama ada pejabat peguam negara uh -huh. ataupun SPRM mahupun polis dan kementerian-kementerian tentu itu adalah atas konsep kedaulatan undang-undang uh -huh. sebab bagi pejuang-pejuang yang telah berjuang adalah untuk menentukan kerajaan ni berpaksikan kepada kedaulatan undang-undang dan memandangkan kita tak berada dalam parti politik kita berhak memberi kritikan Walaupun mungkin kita pernah mewakili mana-mana parti tertentu di mahkamah ataupun menderafkan perlembagaan mana-mana parti dan masih lagi menjadi peguam mana-mana pihak individu ataupun pendana menteri tapi kita bukan di dalam parti politik. Saya harap netizen faham sebelum memberi komen-komen yang sembrono selepas ini. Terima kasih.